Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami terdiri dari tiga orang ahli kumpulan, iaitu saya, Fakhrul Cikrin bin Firdaus, F2001, Nur Sabina binti Syahrul Rizman, F2034, dan Nazato Akema binti Suhaimi, F2025. Seterusnya, syarikat yang kami pilih untuk projek ini adalah syarikat Watson. Sebelum itu, apakah perkhidmatan yang disediakan oleh Watson? Siapakah yang sesuai menggunakan perkhidmatan Watson? Bagaimanakah untuk menjadi ahli? Dan apakah manfaat yang diberikan apabila kita menjadi ahli di Watson? Jom menonton video ini bersama saya sampai habis. Apakah perkhidmatan yang disediakan oleh Watson? Watson ini diklarifikasikan sebagai rasuah kerana menjual barang berkenaan dengan body care, hair care, skin care, vitamins dan supplements. Siapakah yang menggunakan perkhidmatan Watson? Perkhidmatan ini sesuai untuk remaja, dewasa dan warga luas. Bagaimanakah untuk menjadi membership Watson? Mudah saja, anda harus membeli kad di store Watson dengan harga RM25. Setelah itu, anda telah menjadi member kepada Watson. Mudah kan? Apa manfaat yang korang akan dapat bila jadi membership Watson? Yang pertama, beli apa-apa barang di Watson, korang boleh redeem RM1 satu point. Jadi, kalau korang beli barang RM150, korang boleh dapat 150 point. Benefit lain yang korang akan dapat ialah lifetime membership dengan sekali sign up sahaja. Membership discounts every month. Untuk birthday month, for first purchase, korang boleh dapat 5 kali points. Apa-apa produk Watson yang korang beli, korang boleh dapat 2 kali points. Bukan tu sahaja, korang juga akan dapat extra points dan extra discount. Okey, jadi apa korang nak buat bila point yang korang kumpul tu? Okey, korang boleh pergi ke mana-mana cawangan Watson's ataupun korang boleh pergi ke apps online, korang boleh redeem point tersebut. So, apa tunggu lagi? Jadilah sebahagian daripada membership Watson's. Members get even more. Dah!